warahmatullahi wabarakatuh Bismillah wa salatu wa salamu ala rasulillah wa ala alihi wa wa man wala Subhanaka la ilma lana illa ma'alamtana innaka antal alim hakim Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wa hlul uqdatan min lisani yafkahu qawli ba'd Muslimin muslimat yang dirahmati Allah sekalian Alhamdulillah kita teruskan pengajian kita pada malam ini dan uh, hampir ingatnya rasa sehari kot eh Uh, kuliah berjalan di baitul Salam ini dan ini merupakan sesi yang terakhir kok pada malam ini. Uh, dan alhamdulillah kita telah pun berada pada bab, telah pun menghabiskan bab sungai dan mata air dan mata air mata airnya pada minggu lepas. Dan uh, perkara terakhir yang disebutkan pada kuliah minggu lepas adalah berkenaan dengan tafsir surah Al kautsar berkenaan dengan tafsir surah al-kautsar kerana bab berikutnya adalah bercerita tentang sifat telaga Nabi sallallahu alaihi wasallam. Muslimin muslimat yang dirahmati Allah sekalian, bila kita menelusuri bab demi bab, kita akan dapati bahawa ahli syurga itu ada satu persamaan. Dan persamaan mereka kita telah pun sebutkan, di antara persamaan terbesar ahli syurga yang masuk ke dalam syurga Allah Subhanahu wa taala adalah mereka itu bersabar mereka itu bersabar. Dan kita sebutkan sabar itu ada tiga bentuk. Sabar ada tiga bentuk. Bentuk yang pertama adalah sabar terhadap berbuat ketaatan terhadap perintah Allah Subhanahu Wa Taala kepada kita dekat muka bumi ini. Sabar yang kedua adalah sabar menjauhi segala kemaksiatan yang Allah Taala larang kita daripada buat dan bentuk yang ketiga adalah sabar terhadap qada dan qadar Allah Subhanahu wa taala. Dan buktinya adalah pada surah Al-Kautsar yang kita sebutkan pada minggu lepas di mana Nabi sallallahu alaihi wasallam di antara cubaan dengan hikmah yang Allah Taala berikan kepada Nabi adalah Nabi tidak dikurniakan zuriat. Nabi sallallahu alaihi wasallam tidak dikurniakan zuriat dalam erti kata zuriatnya ada tetapi tak hidup lama. Terutama sekali adalah zuriat yang di sebelah laki. Sehingga kaum musyrik panggil Nabi itu Abtar. Abtar maksudnya adalah terputus zuriat. Yang mana dia itu tak disebut lagi namanya setelah dia meninggal dunia. Kau musyrik panggil dia Abtar, jangan indahkan Nabi SAW kerana dia itu tak ada siapa pun peduli. Kita tahu bahawa zuriat ini telah pun mati. Kebanyakan yang mati masa kecil, yang lelaki dan dia itu tak disebut lagi namanya. Dan akhirnya Allah Subhanahu Wa Ta'ala mengurniakan telaga haut kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam yang mana rahmatnya itu bukan sahaja sampai dekat Nabi kebaikan dan juga nikmat itu sampai kepada Nabi tetapi akhirnya dikongsi bersama dengan umatnya semua sekali Muslimin muslimat yang dirahmati Allah sekalian untuk mengetahui tentang cubaan yang Allah kurniakan cubaan yang Allah telah berikan kepada orang-orang soleh Muslimin muslimat boleh buka suratul anbiya' kita tahu bahawa di antara golongan manusia yang Allah Ta'ala uji sangat berat dan juga sangat besar ujiannya adalah para anbiya. Di situ ada beberapa pengajaran yang sangat menarik. Allah Ta'ala sebutkan tentang Ibrahim, Allah Ta'ala sebutkan mengenai Sulaiman, Dawud alaihi Kita sebutkan satu contoh. Yang mana bila Allah Ta'ala kurnikan, berikan ujian kepada para anbiya, ujian itu sangatlah besar dan kita boleh ambil pengajaran. Di antara disebutkan dalam suratul Anbiya adalah ujian Nabi Allah Ayub alaihi salam. Dalam suratul Anbiya Allah Taala sebutkan ujian kepada Ayub alaihi salam. Kita tahu semua Ayub ini Allah Taala uji dengan penyakit. Dan ujian itu akan berlangsung setiap zaman, pelbagai bentuk, keadaan dan juga tempat. Bahkan kita juga kena. Allah Taala sebut dalam Quran menukilkan tentang Ayub. Wa Ayyuba Iznad rabbahu anni masani ad-dhur wa anta arhamur rahimin. Ayub alaihi salam tatkala diuji kesakitan oleh Allah Subhanahu wa ta'ala, baginda berdoa kepada Allah Ta'ala. Katanya, "Rabbi anni masani ad ya Allah, ya Tuhanku, sesungguhnya aku ini ditimpa dzur. Dzur maksudnya adalah kemudaratan. Dan Ayub alaihi salam tidak menisbahkan kemudaratan itu kepada Tuhan. Sebaliknya, baginda Rasul berdoa wa anta arhamur rahimin dan engkau merupakan Tuhan yang sangat pengasih lagi Maha Penyayang berikanlah aku kesembuhan akhirnya pada ayat berikutnya Allah Subhanahu wa taala dalam surah al-anbiya tersebut menyebutkan fastajabna lahu dan kami berikan perkenan kepada doanya fastajabna lahu fakashafna ma bihi min dhur dan kami kasyafna kasyaf ni maksudnya kami bukakan kami hilangkan baginya penyakit yang dia diritai dan kita tahu bahawa Ayub AS ini betapa dahsyat dan juga teruknya ujian dia bukan sekadar sakit sehingga terbaring bahkan ahli keluarganya juga jauh daripada dia akhirnya Allah Ta'ala bukan sekadar berikan dia kesembuhan datangkan semula ahli keluarganya fakashafna ba bihi min wa atainahu wa ahlihi wa mithluhu ma'ahum rahmatan min indina wa dhikra lil abidin akhirnya Allah Taala berikan sebanding dengan keluarganya itu keluarga itu kembali kepadanya berikan dia kesembuhan Allah Taala kata rahmat kepada kami daripada kami wa dhikra lil abidin dan berikan pengajaran kepada orang-orang yang menyembahku abidin maksudnya hamba ku orang yang nak tunduk kepada perintah Muslimin muslimat yang hormati Allah sekalian di penghujung kisah para anbiya itu Allah Taala nukilkan sedikit tentang bagaimana para anbiya itu berdoa. Kadang-kadang kita doa, kita tanya bila nak sampai doa kita, bila nak terkabul doa kita. Bertanya-tanya. Mungkin doa kita itu sekadar doa tapi tidak ada kita kata um ataupun tidak ada power dalam doa itu. Mungkin disebabkan perasaan kita berdoa mungkin disebabkan apa yang kita perbuatkan sebelum berdoa tapi Allah Taala pada penghujung cerita para anbiya itu sebutkan apakah yang menyebabkan mereka itu bila berdoa para anbiya itu berdoa Allah Taala kabulkan Allah Taala sebut innahum kanu yusari'una fil khairat ciri yang pertama yang Allah Taala kata yang ada pada mereka itu mereka berdoa aku kabulkan innahum kanu yusari'una fil khairat mereka itu sangat cepat menyahut kebenaran dan berbuat kebenaran. Innahum kanu yusari'una fil khairat. Mereka itu segera dalam melakukan kebaikan. Bila Allah Taala kata benda tu bagus, mereka buat. Time sedekah mereka sedekah. Time solat mereka solat. Tidak menangguhkan kebaikan. Akhirnya bila mereka mengingat Allah Taala dalam keadaan senang, Allah Taala pula ingat mereka dalam keadaan susah. Innahum kanu yusari'una fil khairat wa yad'una na raghaba wa rahaba Allah Taala sebut yang keduanya cara mereka itu berdoa ada perasaan bukan doa sekadar doa mata pandang ke lain perasaan pergi ke lain wa yad'una na raghaba wa mereka itu berdoa kepada kami raghaban ada perasaan raghab harap kepada Tuhan agar doa mereka itu dikabulkan wa dan juga ada perasaan takut. Takut apa? Takut mereka itu tidak mendapat rahmat Tuhan. Takut akan kebesaran Tuhan. Itu ciri yang kedua yang mereka ada akhirnya Allah Ta'ala mustajabkan doa mereka. Sebab apa kita sebutkan kisah ini permulaan sebelum kita bacakan buku ini. Adalah ahli syurga itu, dia seseorang itu tak akan masuk syurga, mereka, dia itu akan ditimpa ujian. Bukan sekadar ahli syurga Ahli neraka juga akan ditimpa ujian Cuma bagaimana mereka menghadapi ujian itulah menyebabkan Sebahagian golongan masuk ke syurga Sebahagian golongan akan masuk ke neraka Waliyahzubillah Dan penutup Tentang ciri-ciri Doa yang dimakbulkan itu adalah Allah Ta'ala sebut pada penghujung ayat Wa kanu lana Khashi'in Ciri yang ketiga adalah mereka itu Tunduk khusyuk dalam erti kata berdoa dalam keadaan merendah diri tak takabur itulah ciri doa yang ada para anbiya mereka ditimpa masalah mereka berdoa dengan sifat-sifat ini Allah Taala kabulkan muslimin muslimat yang dirahmati Allah sekalian sambung pada bab berikutnya ataupun pada hadis berikutnya pada hadis yang ke-41 hadis yang ke-41 muka surat 45 buku Rasul sallallahu alaihi wasallam bercerita tentang syurga dan neraka oleh Syekh Wahid Abdul Salam Bali Samak menceritakan hadis ke-41 Samak menceritakan suatu hari suatu ketika ia berjumpa Abdullah bin Abbas di Madinah setelah penglihatannya buta lalu bertanya ini merupakan antara hadis yang terakhir dibaca yang terdapat dalam bab berkenaan dengan sungai dan juga mata air. Uh, baik. Sama menceritakan, suatu hari ia berjumpa Abdullah bin Abbas di Madinah setelah penglihatannya buta lalu bertanya. Baik. Muslimin muslimat yang berhati Allah sekalian, ada beberapa orang sahabat yang pada penghujung hayatnya itu hilang ataupun buta penglihatannya. Di antaranya adalah Abdullah bin Umar dan juga di antara sahabat yang Allah Ta'ala cabut penglihatannya adalah Abdullah bin Abbas. Bahkan Abdullah bin Abbas ini, Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam dalam satu hadis yang mungkin muslimin-muslimat pernah dengar, satu hari Abbas, Abbas ini adalah ayah kepada bin Abbas, Abdullah, Abdullah bin Abbas, bapak dia, memerintahkan agar anaknya ini, Abdullah bin Abbas, jumpa dengan Nabi SAW atas satu hajat. Lalu, Abdullah bin Abbas ini datang jumpa Nabi, dia tak jadi cakap kat Nabi. Dia patah balik. Bapak dia tanya, engkau dah sebut tak apa yang aku nak sampaikan kepada Rasul? Dia kata, aku tak jadi sebut dekat Rasul. Ayah dia tanya kenapa? Ayah dia tanya, Afsal, aku dah suruh kau pergi, tapi kau tak sebut apa yang aku nak sampaikan kepada Rasul. Dia kata, wahai ayah, tadi aku nampak ada satu orang lelaki bercakap dengan Rasul, Sallallahu Alaihi Wasallam, menyebabkan aku tak jadi Cakap kat dia Ada masalah tak tadi? Cerita tu Ataupun uh, kisah tu Tak ada masalah sebenarnya Yang menjadi persoalan adalah Sahabat lain Tak nampak yang Rasul sedang bercerita dengan seorang lelaki Sahabat yang ada dekat Rasul Tak nampak yang Nabi SAW tengah bercakap dengan seorang lelaki tapi satu-satunya yang nampak di kalangan yang hadir itu adalah Abdullah bin Abbas. Akhirnya Nabi SAW datang jumpa mereka, ringkaskan cerita. Lalu dia kata, betulkah engkau nampak yang aku tengah bercerita dengan seorang lelaki? Sedangkan orang lain tak nampak. Abdullah bin Abbas kata, ya aku nampak engkau bercakap dengan seorang lelaki. Lalu Nabi sallallahu alaihi wasallam kata dekat Pak ni Abdul uh, Abbas. Dia kata engkau tak siapa lagi kau tengah bersakat. Agak-agak siapa? Dia kata malaikat Jibril. Kemudian Nabi sallallahu alaihi wasallam sebutkan sebenarnya banyak keadaan yang Nabi doa kat Ibnu Abbas. Yang Allahumma fakihhu fid-din wa ta'wil di antaranya adalah kes ini ataupun di antaranya adalah cerita ini. Akhirnya Nabi sallallahu alaihi wasallam sebut, "La'asala yamut ibnaka hatta" yu'ta ilman wa yadhhabu basara dalam hadis riwayat Ahmad dia kata wahai Abbas anakmu ini ada nampak ciri orang-orang cerdik dia kata Nabi kata mudah-mudahan dia itu tidak mati melainkan ditimpa dua perkara perkara yang pertama adalah kebaikan perkara yang kedua adalah ujian untuk Abdullah bin Abbas yang pertama adalah dia itu akan dikurniakan oleh ilmu yang mana sahabat lain tidak dikurniakan ilmu sepertinya yang kedua adalah dia itu menjadi buta di penghujung hayat Jadi itu sebab Abdullah bin Abbas ni dia tahu dia itu akan mengalami kebutaan, hilang penglihatan setelah umurnya lanjut. Dan kita tahu juga bahawa dalam hadis riwayat Bukhari Nabi sallallahu alaihi wasallam menyebut "Idza btuliyat abdi bi habibati fa sabara awatuhu lahumul jannah." Nabi kata ada kebaikan kalau orang itu buta dan dia bersabar kebaikan dia apa Allah Taala akan gantikan dua biji matanya itu dengan syurga sambung balik hadis itu Ya Ibn Abbas ma jannah jadi Samnak ini datang jumpa Ibn Abbas ketika mana penglihatannya buta Maksudnya ibnu Abbas di penghujung umur dia kata wahai Ibnu Abbas apakah bumi syurga? Qala marmara bayda min fidda ka'annaha mir'at. Jadi laki ni tanya, Samak ni tanya. Dia pertanyaan pertama dia kata tanah syurga tu macam mana? Lalu Ibnu Abbas kata marmara. Ibnu Abbas sebut bentuknya adalah bentuk marmara. Marmara ni apa dia tuan perempuan? Marmarah ni marble. Marble bahasa Melayu apa tu? Marmar juga eh. <laughs> marmar. Marmar tu bentuk macam mana? Bayadha. Bentuk marmar tanah syurga itu adalah marmar kalau dia putih. Min fiddah. Putih macam perak. Putih-putih perak. Ka'annaha mir'at. Tapi dalam mesin sama, kita tahu perak itu, dia tak memantulkan cahaya, bukan tidak. Maksudnya kita tengok itu, tak nampak macam cermin. Tapi bentuk tanah kat situ, mabel, putih dia macam putih perak, daripada perak, tapi dia memantulkan seperti mana? Cermin. Kultu manuruha. Kemudian samak tanya lagi, dia kata, apa cahaya syurga? Kuala Ma ra'aita as-sa'ah allati yakunu fiha thulu' asy Dia kata kau nak tahu macam mana cahaya syurga? Dia kata kau tak pernah tengok bagaimana saat thulu' asy matahari terbit. Fa dhalika nuruha. Ibnu Abbas kata kalau kau nak tengok macam mana cahaya syurga, kau tengok macam mana matahari terbit. Apa ciri matahari terbit? panas mula naik kemudian sejuk mula hilang tapi keadaan seperti itu tak berlaku dekat syurga Ibnu Abbas kata illa cahayanya seperti itu cahayanya seperti matahari tengah naik illa annahu laisa fiha syamsun wala zamharir melainkan matahari ataupun cahaya yang terbit dekat syurga itu laisa fiha syamsun tidak ada padanya mentari syamsun sini maksudnya bukanlah matahari itu sebiji Syamsun kat sini yang maksudnya adalah terik mentari. Wala zamharir dan juga tak sangat sejuk. Maksudnya ya sedang-sedang. Cuaca yang sedap. Kerana apa tuan-tuan dan -tuan, puan Cahaya ni juga kadang-kadang mempengaruhi emosi. Ada orang mood dia bagus bila cuaca cerah. Panas, mood dia sedap. Ada orang pula tak suka panas. Dia kata panas ni macam terik. Aku tak suka. Jadi macam kalut. Sakit kepala. Ada orang suka. Sejuk. Dia kata sejuk. Bila sejuk, aku rasa lega. Tapi ada sebaliknya pula orang. Bila teringatkan hujan, dia rasa sedih. Pernah tengok orang macam tu? Dia kata kalau hujan, rasa sedih aja. Dia punya depression tu datang. Jadi kat syurga tak seperti itu. Dia sedang-sedang Tak ada terik sangat Dan juga tak sejuk yang melampau Kemudian lelaki ni tanya lagi Qala kultu fama anharuha Baik, sebenarnya hadis ini Cuba untuk mengisbatkan Di syurga itu ada sungai Kemudian Ibn Abbas sebut tentang Sifat sungai yang berada Di syurga Tak seperti mana sungai yang ada di dunia Macam mana sungai di dunia Tuan-tuan dan puan-puan Sungai kat dunia ni pastilah ada bentuk parit. Kalau tak dia nak mengalir macam mana sungai ni? Parit. Betul tak? Parit gitu. Parit ada satu benda yang bawah sikit kemudian air boleh mengalir. Ibnu Abbas kata apa? Sungai tak, kat syurga, kat syurga tak seperti itu. Dia kata afi ukhdud. Dia kata kat tu sungai itu ada parit tak? Parit tu maksudnya tempat dia mengalir. Ibnu Abbas kata apa? La. Sungai kat syurga tak berparit. Faham tak ini tak berparit. Maksudnya sungai tu nak mengalir kan ada macam longkang. Ada apa, tanah dalam sikit. Dan kalau dia salah salah korek yang belajar geografi kan kadang-kadang tiba-tiba jadi apa? Jadi kita panggil apa? Delta. Apa? Dia salah mengalir sikit, dia terasing kemudian jadi macam apa? Delta kan jadi delta kemudian. Ah. Ibu Nabi as kata tak sungai kat syurga tak seperti itu. Walakinna dia tak ada dia tak ada parit walakinna tajri ala ardil jannah mustakiffah, la tufidha huna. Dia kata tak ada parit statik la tufidha huna. Dia tak macam semeruno mengalir. Maksudnya binaannya sempurna. Walaupun tak ada parit kalau kat syur, kat, kat bumi ni tak berparit, menyebabkan masalah. Banjir, ataupun kering, ataupun dia punya bentuk struktur lain. Kat syurga, segalanya perfect. Kita sebut kepada minggu lepas, arak, kalau kita minum kat dunia, mabuk, sakit perut, pening, Allah Ta'ala menafikan sifat arak yang ada kat dunia, yang berada kat syurga. Susu, sedap diminum, kalanya putih, bila simpan lama sikit jadi basi, dekat syukur Allah Taala menafikan sifat susu yang berada dekat dunia. Sifat madu yang ada dekat dunia. Kebanyakannya tak tak pure. Allah Taala menafikan semua madu yang berada dekat syurga itu madu lebah asli. Ustaz Mimi ucapkan ya Allah sekalian. Laki ni tanya lagi. Qala wala hana qala Allahu kuni fakanat kultu fama hulalul jannah. Perkara berikutnya lelaki ini tanya adalah Fama hulalul jannah Cuba tuan-tuan dan -tuan, puan-puan tengok perkataan hulal Ha lam lam Hulal Hulal ini adalah jama' Plural Daripada perkataan hulatun Apa maksud hulatun? Hulatun ini maksudnya adalah pakaian Dulu ada mengaji kitab kat sini kan Hilyah apa hilyah? perhiasan. Ini pula hullah dekat-dekat baju maksud dia. Dekat syurga pun ada baju. Bahkan kat syurga juga ada pasar. Bab berikutnya cerita tentang pasar. Kita akan cerita kemudian. Tapi kita tengok baju kat syurga ni diperbuat daripada apa? Salah satunya diperbuat daripada qalafiyah syajarah. Ibnu Abbas kata, kau nak tahu tentang baju syurga? Dia tak cerita directly tentang baju Dia kata, kat syurga itu Fihah syajaratun Kat syurga satu Dekat kat, kat syurga ada satu pokok Fihah samarun Pokok tu pula ada samar Apa samar? Buah Ka'annahu ar-rumman Buahnya pula seperti seolah-olah Delima Delima, kita tahu bahawa Apa saya yang ada kat dunia ni Perumpamannya ada dekat syurga Tapi tak sama precise biji sebijik itu sebab penggunaan perkataan ka'annahu seolah-olah dia itu buah ar-rumman delima. Fa idza arada waliyallahu minha kiswah. Buna Abbas kata, jika sekiranya seorang wali Allah nakkan kiswah. Apa maksud kiswah? Kiswah ni maksudnya bajulah kiswah. In hadarat ilaihi. Pokok ini akan menjalar dekat dia min ghasniha daripada dahannya fanfalaqats Maksudnya dia terbuka macam itu. Lahu min sab'ina hullatan alwanan ba'da alwanin. Buah itu meruduk padanya rantingnya lalu terbelah untungnya sebanyak 70 gaun. Dengan aneka warna, aneka bentuk. Ba'da alwanin. Warna demi warna. Thumma tanbiq tanbiqu fatarji' kama kanat. Telah dia pakai benda yang dia nak pakai, dia ambil daun mana nak pakai untuk jadikan baju buah tu tertutup balik kemudian kembali semula ke dahan subhanallah itu adalah salah satu pakaian yang Allah kurniakan kepada ahli syurga di antara bentuk pakaian lain adalah sutra dan siapa nak pakai baju daripada daun ini seperti mana Ibu Abbas sebut dia boleh pakai wallahu alam hadis yang terakhir dalam bab cerita tentang sungai dan juga mata air daripada Ibn Abbas meriwayatkan Nabi sallallahu alaihi wasallam bersabda asyuhada'u ala bariki nahrin bi babil jannah para syuhada berada di tepi sungai pada pintu syurga wa yadhharu bi jannah fi qubbatin khadra ya'khruju Ya'khruju alaihim rizquhum minal jannah bukratan wa ashiyah jadi Hadith ini khas kepada syuhada. Syuhada adalah orang yang mati syahid, berperang mati untuk menegakkan kalimah Allah dengan syarat tertentu. Mereka berpergi berperang mati Allah Taala akan berikan beberapa kurniaan. Seperti mana hadith riwayat Muslim. Syuhada ini diampunkan segala dosanya. Kecuali satu perkara sahaja yang Allah Ta'ala tak kurniakan kepada syahid. Dia masuk tanpa hisap. Uh, apa lagi? Tak dikafankan. Dia akan bangkit bersama dengan darah dia. Dia relax masa orang tengah dihisap. Dia relax dan dia berada dekat tepi sungai. Tapi ada satu perkara yang Allah Ta'ala tak berikan excuse kepada para syuhada. Oh orang yang berjuang dengan Allah ni. Mati syahid untuk menegakkan kalimat Allah. Tapi ada satu perkara yang dia tak dikurniakan. Agak-agak perkara apa? Ya, hutang. Hutang sama ada engkau syahid tak syahid dia sebabkan benda tersebut merupakan hak sesama manusia, hak sesama makhluk, maka Allah Taala tak beri excuse. Itu sebab Nabi SAW sebut dalam hadith riwayat muslim Yaghfir lishahid, li syahid Kullu dhanbin kulla dhanbin illa dain Diampunkan segala dosa Orang yang mati syahid di jalan Allah Kecuali Hutang Hutang ini menyebabkan satu orang itu Bukan sekadar tak tenang dekat dunia Malah ketenangannya itu sampai membawa ke syurga orang yang mempunyai hutang tenangnya itu bukan sekadar dicabut dekat dunia malah sampai ke syurga pun dia jadi tak tenang dan kita tahu bahawa Nabi SAW sangat kasih kepada sahabat dia doakan sahabat protect sahabat sampaikan risalah kepada sahabat susah hati sahabat, susah hati Nabi SAW tapi ada sahabat yang Nabi tak nak solatkan kita tahu puncanya sebab memiliki hutang sebanyak dua, dua dirham. Sekadar dua dirham, Nabi tak nak solatkan sahabat tersebut. Itu sebab Abu Umamah, Abu Umamah, hadis yang sangat masyur, duduk dekat Masjid Nabawi. Dan Nabi SAW jumpa Abu Umamah pada waktu bukan solat. Ya sahabat ini orang yang concern. Nabi ini orang yang concern nampak perubahan pada wajah sahabat. Nabi tanya. dek kata, wahai Abu Mama, apa yang menyebabkan kau duduk kat masjid ni? Sedangkan sekarang bukan waktu solat. Abu Mama kata apa? Dia kata, aku sedih. Susah hati. Susah hati sebab apa? Susah hati sebab hutang. Lalu Nabi SAW mengajarkan Abu Mama, dia kata, nak tak aku ajarkan engkau satu doa, yang bila engkau baca doa ini hayati doa ini usaha engkau punya sedih bukan sangat sedih engkau punya hutang juga akan hilang dia kata bala ya rasulullah wahai rasul ya aku nak dalam rafas yang berbeza yang masyhur kita tahu apa dia allahumma inni a'udhu bika minal hammi wal hazan wa a'udhu bika minal ajzi wal kasal wa a'udzu bika min al-jubni wal bukh wa a'udzu bika min ghalabatid dayni wa qahri rijal yang menarik doa ini tuan-tuan puan-puan muslimin sekalian adalah sebelum penghujung doa itu kita minta agar Allah Subhanahu wa taala hilangkan kita punya beban hutang itu kita minta beberapa perkara dulu kepada Allah taala nabi didik bukan sekadar doa tapi engkau kena hilangkan dulu asbab-asbab yang menyebabin yang menyebabkan engkau ditimpa masalah. Apa permulaan doa tu? Allahumma inni a'udhu bika minal hammi wal hazan. Ya Allah, hilangkanlah daripada diriku ni alham wal hazan. Duka cita yang menyebabkan aku tak boleh bergerak. Dan juga kesedihan yang aku rasa bimbang akan datang. Kemudian wa'udhu bika minal azizi wal kasal. Kerana dengan perasaan sedih, biasanya orang tak nak bekerja. Dengan perasaan yang gundah gulana Biasanya orang tak semangat bekerja Bukan tidak Biasanya orang tak semangat kerja ni hari apa Hari Senin Esok lah kan Yang cikgu lagi lah Masuk tujuh setengah pagi Menghadap anak murid Plus Bawa masalah daripada rumah Aduh Pening kepala Kadang-kadang Cikgu punya perasaan Murid kena sekali Cikgu tu gembira, gembiralah kelas tu kan. Ada cikgu sini. Kau oh, cikgu pen... Oh, benjen oh, pen... sebab apa tak tahan. Masya-Allah mengangguk dia. Ya gitulah, saya pun cikgu juga. Wow, Allahu Akbar. Wal wal gassal. Jangan minta uh, kita minta Allah Taala hilangkan perasaan al ajaz Perasaan rasa lemah dan juga perasaan rasa malas nak bergerak. Akhirnya baru pergi kepada hilangkanlah ketakutan aku diselubungi daripada lelaki, rasa lembek menghadap lelaki tak berani nak menghadap disebabkan hutang piutang. Muslimin dan muslimat yang dirahmati Allah sekalian, syuhada wa ala barikan nahri bibabil bi bi jannah wa yadhharu bibabil bi jannati fi qubbatin khadra. Jadi orang-orang syahid ini akan berada di tepi sungai dalam kubah berwarna hijau. Dia stay kat situ. Rezeki mereka datang kepada mereka dari syurga pada waktu pagi dan juga petang. Uh, ada baik untuk saya sebutkan tentang kelebihan orang syahid kat sini sebagai reminder kepada kita. Sebab kadang-kadang ada orang doa, imam doa lepas solat minta dimatikan dalam keadaan syahid. Syahid yang disebutkan dalam hadis riwayat Tirmizi ini adalah syahid pergi perang. Bukan syahid pada hukum akhirat. Kita tahu syahid ada beberapa kategori Tapi syahid ini adalah pada hukum dunia dan juga hukum akhirat Maksudnya dia pergi perang, dia mati Yang pertama Inna li syahid dalam hadis riwayat Tirmizi inna li syahid indallah sab'a khisal. Nabi kata untuk orang yang mati syahid ini ada tujuh portion untuk dia. ada tujuh ganjaran yang dapat kat, dia tak dapat kat orang lain. Yang pertama, yaghfir lahu inna awwali dafa'ati min damihi. Yang pertama darahnya jatuh saya kena tetak kena pancung kena tikam menyebabkan dia mati darah pertama itu menyebabkan dosanya diampunkan Tuhan Itu ganjaran pergi perang kerana Allah taala Yang kedua wayara maq'adahu min al-jannah orang lain mati-mati juga tengah gusar menunggu keputusan syurga ke neraka syurga ke neraka alam kubur Nabi kata orang yang mati syahid ini wayara maq'adahu min al-jannah Dekat kubur lagi Allah Ta'ala perlihatkan tempatnya, kedudukannya dekat syurga. Yang ketiga. وَيُحَلَّ حُلَّةَ iman. <الْإِمَن> Dia akan dipakaikan dengan perhiasan iman. Yang keempat. min al huril الْعِيدِ Dia akan dikahwinkan dengan bidadari syurga. Yang kelima. وَيُجَرْ min fitnatil الْقَبْرِ Orang lain tengah kalut di soal yang kita sebutkan malaikat munkar dan juga nakir ketakutan yang sangat dahsyat orang yang mati syahid ini Allah Taala kata engkau dengan bimbang engkau tak akan dapat ketakutan berada dalam kubur kita panggil sebagai alam barzakh kita ada alam dunia barzakh barzakh tu apa ya tuan-tuan puan? Barzakh adalah alam di antara alam dunia dan juga alam akhirat alam barzah yang keenam enam ya'manu yaumal faza'il akbar yang keenam bukan setakat dekat kuburan dekat padang mahsyar faza'il akbar ni maksudnya faza' ni maksudnya kekacauan ke, ke kekalutan yang paling besar manusia hadapi adalah ketika berada di mahsyar wa man dia akan mendapat ketenangan dekat situ dan sebesar-besar ganjaran Allah alam kita tengok ada tujuh ganjaran orang yang mati syahid ini tujuh ni yang paling special untuk dia satu, dua, tiga, enam tu special juga tapi yang ketujuh ini Nabi kata apa? وَيُشَفَّعُوا فِي سَبْعِينَ إِنْسَانًا مِنْ أَقَارِبِهِ dia akan memberikan syafaat kepada 70 orang di kalangan kaum kerabatnya. Allah a'lam Jadi itu merupakan hadis yang terakhir dalam bab bercerita tentang sungai dan juga mata air syurga. Bab yang berikutnya pada muka surat 48 sifat telaga nabi. Sifat telaga nabi. Muslimin muslimat tuan-tuan puan-puan rahmati Allah sekalian. Bab berikutnya adalah bercerita tentang sifat telaga nabi berkenaan dengan al-adat bilangan gayung ataupun bilangan gelas yang berada pada sekeliling haut itu yang kedua adalah jins bentuknya hadis yang kita akan baca ini bercerita tentang bentuk macam mana masafah masafah ni maksudnya jarak di antara jarak kita panggil apa tu jarak telaga gitu kemudian bercerita tentang atokmu radius ah ha, bahasa inglesnya radius keliling masafah masafah maksudnya keliling uh, kawasan susah sangat nak sebut dan cikgu pun kadang-kadang keliru juga kemudian dalam bab ini juga cerita tentang rasa dan juga bau dia ialah kesempurnaan makanan tu bukan sekadar kita rasa dia juga ada bau dia jangan juga dia punya presentation kan mesti Sima mesti mak tengok apa master chef tengok suka tengok master chef eh? biasa dia nilai apa bukan sekadar makan tu kan dia punya presentation kadang-kadang kan -kadang kita tengok benda apa lah yang kalau tak ada kat bunga kat situ bunga kadang-kadang mengeros -kadang Apa bukan boleh makan pun macam mana tak cili Kadang-kadang cili boleh tahan lagi boleh makan. Ni pokok daun macam tu <laughs> Kerumput. Kesemua tu fungsi dia buat tuan-tuan Supaya kita rasa nak makan benda tersebut. Ah ha, begitu jugalah dengan syurga. Kalau dia akan ada bau rasa yang kita rasa nak minum. Mungkin kalau lelaki ni mungkin dia tak ni sangat kok tak menghargai sangat. Tapi kalau yang muslimatnya ataupun wanitanya sampai pinggan pun dia hargai tau kita tengok makan kita lain lelaki ni daun pisang pun okey kan daun pisang ke pinggan tu apa seringgit ke dua ringgit ke cawan ke pakai aja kan tapi kalau mus <laughs> janji kenyang prinsip kebanyakan lelaki yang lelaki sejati prinsipnya tu janji kenyang tapi prinsip muslimah ni lain sikit dia bukan sekadar janji kenyang tapi benda tu presentation dia tu kan. Saya lah kat kampung kan. Kadang-kadang kita hidang gitu kena marah dengan mak. Kata, Apa kau hidang pakai pinggan je ni? Bagi kita sama je kan tempat makan. Kena marah tu. Saya cadang dekat uh, mak saya lah kan. mungkin tengok. Saya kata kat dia payah nak masuk basuh pinggan kan. Dia masuk pinggan tu kita, basuh pinggan kan tamu datang kan banyak pinggan tu. Saya kata kat dia, kita guna pinggan kertas Dia kata, eh, tak bagus dia kata. Saya kata, senang mak, kita tak payah basuh kan. Penat nak basuh ni. Orang datang daripada pagi sampai dari petang. Kalau kita guna pinggan kertas ni, buang aja macam tu dia kata, tak, dia kata, tak. Dia tengok ni orang tua nanti, apa kata orang? Tengok pinggan. Kadang, -kadang pinggan tu lagi mahal daripada makanan Makannya Maggie, pinggan dia subhanallah. Apa tu? Antara pinggan dia kenal saya ingat Koral, koral eh Apa kelebihan koral eh? Lawa Jatuh tak pecah? Sebenarnya pinggan jatuh tak pecah ni Baik pinggan plastik kan? Sama juga jatuh tak pecah Tapi itulah, tuan-tuan perempuan Allah tak boleh raikan semua benda tu Dan kita akan dapat dekat syurga Allah Ta'ala berfirman Inna a'tayna kala kawthar fasa Inna shani'aka wal abtar Kita telah pun bahaskan uh, Tentang asbab nuzul ayat ini Dan juga beberapa perkataan ulama Tentang surah Al-Kawthar Ayat 1 hingga 3 pada minggu lepas Hadis yang ke-43 Hadis berikutnya Abdullah bin Amr bin As meriwayatkan رسول الله صلى الله عليه وسلم برصد حوضي مسيره شهر ماؤه ابيض من اللبن وريحه اطيب من المسك وكيزانه كنجوم السماء من شرب منها فلا يذمأ ابدا حوضي حوضي ادل تلغه حوض perkataan حوض Hadah ini maksudnya Hadah ini maksudnya adalah majmaul ma' Majma'ul ma' Tempat berkumpulnya air Itu kalau kita nak terjemah dari sudut Literal meaning Kalau kita nak terjemah sebiji-sebiji sebiji, Perkataan ha, waw, dhat itu adalah Tempat berkumpulnya Tempat berkumpulnya air Itu sebab uh, Bagi wanita kita panggil sebagai haid Sebab darah itu berkumpul Kemudian mengalir deras itu haud Ha'adah Melimpah juga kadang-kadang dipanggil sebagai ha'adah Hawdi Masiratu Syahrin Nabi SAW mula ketika bercerita tentang telaga dia itu Nabi mulakan cerita tentang keluasan telaga Telaga besarnya macam mana? Masiratu Syahrin Nabi kata sebulan perjalanan Ma'uhu Abiyadhu Minal Laban satu luasnya sebulan perjalanan ma'uhu abyadhu minal laban airnya pula abyad lebih putih daripada susu wa bukan sekadar warnanya warna yang menarik warna putih susu lebih putih daripada susu bahkan wa rihuhu athyab bahkan baunya juga athyab lebih baik minal misk daripada misk misk ni maksudnya haruman kasturi wa kizanhu kanuju mis dan kizan ini maksudnya lah tempat kita nak apa kita apa entah cedok tu tempat cedok dia tu kanuju mis sebanyak bintang di langit man syariba minha fala yazma'u abada siapa yang minum dia tak akan haus selama-lamanya. Muslimin muslimat Allah sekalian. Sebenarnya ini merupakan nikmat antara nikmat yang Allah Taala berikan kepada mukmin sebelum masuk ke syurga dan juga selepas penat daripada melalui pelbagai ujian. Kita tahu antara ujian pertama selepas dibangkitkan daripada mati adalah mahsyar. Berapa lama kita berdiri kat situ? Peluh. Ada yang Nabi SAW sebut, peluh dia sampai ke lutut. Ada yang separuh betis, ada yang sampai ke hidung, ada yang tenggelam dengan peluh dia. Disebabkan apa? Terik mentari. Kemudian setelah selamat daripada mahsyar itu, kaum muslimin akan berjalan untuk menuju ke sirat. Dan dalam perjalanan itu Allah Ta'ala berikan kita apa dia? Minum daripada telaga haut. Telaga haut ini, bukan telaga haut, telaga itu haut lah kan? Al-Kawthar ini telaga ke sungai? air terjun telaga telaga kauser ni telaga ke sungai Dia sebenarnya yang lebih tepat adalah dia kedua-dua sekali maksudnya puncanya daripada syurga sebab kita akan baca nanti puncanya daripada syurga akhirnya Allah Taala letakkan punca daripada syurga tak masuk lagi syurga tapi Allah Taala sebagai ganjaran kepada orang yang lepas daripada mahsyar Allah telah letakkan daripada syurga atau Kauser mengalir akhirnya membentuk satu telaga dan telaga itu kita panggil Kauser dan air yang mengalir daripada syurga itu juga kita boleh sebagai Kauser. Maksudnya dia dua-dua. Faham? -dua. Maksudnya macam mana bentuknya Allah alam kita pun tak tahu. Maksudnya dia dua-dua. Telaga pun dia juga tapi sumbernya adalah sungai yang ada dekat syurga. Hadis berikutnya hadis yang ke-44 Anas meriwayatkan Nabi sallallahu alaihi wasallam bersabda inna qadra hawdi kama baina aila tawassai wa sana'a min al-yamani wa inna fihi min al-abariq ka'ala din hujum as-sama' luas lagaku seperti antara aila aila ni maksudnya nama kawasan dan sana'a yang berada dekat Yaman di dalamnya terdapat ceret-ceret sebanyak jumlah bintang di langit Hadis berikutnya hadis yang ke-45 ini agak menarik sikit hadis ni. Dia sebenarnya cantuman daripada hadis yang ke-45, 47, 48. Hmm. Sebab dia cerita tentang keadaan orang minum, rasa orang minum, apa yang berlaku dekat telaga itu. Nabi kata apa? Ibn Hazim meriwayatkan dari Salih bin Sa'ad. Rasulullah SAW bersabda, Ini faratukum ala al-hawd. Nabi kata ini faratu. Jumpa tak perkataan faratu? Fa, ro, po. Ini maksudnya adalah muqaddam. Aku mendahului kamu. A'jala ataupun aku bersegera sampai ke situ. Sebelum kamu. Itu maksudnya faratu. Bila kita sebut rojulun faratun. Dalam bahasa Arab, rojulun faratun rajim lam rajulun faratun maksudnya adalah orang yang menjadikan air sebelum orang lain datang boleh faham ke tak faham rajulun faratun lelaki farat maksudnya adalah lelaki yang menjadikan air sebelum orang lain datang dia sediakan maksudnya sebelum orang lain datang dia sediakan itu kita panggil sebagai rajulun faratun jadi kat sini nabi guna ini faru ini faratukum akulah yang akan menyediakan air untuk kamu. Maksudnya ganjaran orang yang sampai ke telaga haut itu bukan sekadar minuman yang menarik tetapi orang yang memberikan itu adalah nabi sendiri. Ini farah hukum nabi kata. Aku mendahului kamu dekat telaga itu untuk beri kamu minum. Man marra alayya shariba. Siapa yang lalu maksudnya siapa yang sampai dekat telaga itu dia pasti akan minum. Tak seorang pun yang tak minum. Tapi kita tahu bahawa akan ada pengecualian orang yang tak minum dekat telaga tu. Wa man syariba lam yadhma abada. Sekali dia minum air dekat syurga tu. Bukan dekat syurga. Selagi dia min, setelah dia minum air yang berada dekat telaga tu, dia tak masuk syurga lagi. Dia tak akan haus selama-lamanya. La yaridanna alayya aqwamun a'rifuhum wa ya'rifuni. Nabi kata akan diperlihatkan akan datang kepada aku satu kaum a'rifuhum. Aku kenal mereka tu. Wa ya'rifuni dan juga mereka kenal aku. Maksudnya apa tu? Orang yang datang tu siapa? Kita lah. Orang Islam. Umat Nabi sallallahu alaihi wasallam. Summa tapi yang datang itu Nabi kata apa? Ajaibnya dia datang ni Nabi kata, siapa yang lalu saja pasti minum. Lalu saja kat situ sampai dekat kedudukan tu Dia akan diberikan minum Bila dia minum dia takkan haus Tapi Nabi kata ada satu kelompok datang Yuhalu bayni wa baynahum Akan ada penghalang daripada aku sampai kat mereka Dan mereka tak datang dekat aku Sebab Terhalang Qala Abu Hazim Fasami'ani Nu'manu binu Abi Ayyash Faqala hakadha sami'tu min sahil فقلت نعم. فقال أشهد على أبي سعيد الخضر لسمعت وهو يزيد فيها فأقول إنهم مني. yang tu boleh baca sendiri kot kita potong sedikit فأكول إنهم مني. akhirnya dalam cerita tu dalam hadis ini nabi kata wahai Allah itu merupakan umat aku إنهم مني. mereka itu sebahagian daripada aku فيقال إنك لا تدري ما أحداث بعدك Yang kata, wahai Muhammad Engkau tak tahu Memang dia itu sebagian daripada umatmu Tapi engkau tak tahu Apa yang mereka telah kerjakan Setelah engkau meninggal dunia Perkataan Ahdathu kat situ Boleh jadi dua perkara Apa yang mereka perbuat Boleh jadi Ahdathu Setelah engkau meninggal dunia Perkara yang kedua juga Boleh jadi perkataan Ahdathu Adalah mereka melakukan perkara Bid'ah Mengada-adakan dalam agama Ba'dak Fakiru, suhkan, suhkan. Salah Nabi tahu, kita tahu Muslim Muslimat. Nabi ini punyalah doa untuk kita, korban untuk kita kan. Dalam perang Badar, 311. Ada yang kata 314, ada yang kata 300. Al Alah, 111 -11 lah. Lawan dengan kafilah Abu Sufyan yang balik ke Mekah kemudian hantar seribu tentera lawan. Nabi sallallahu alaihi wasallam sebut apa? Perjuangan Nabi itu kan. Supaya risalah itu sampai kepada umatnya. Dan kita tahu bahawa Nabi sallallahu alaihi wasallam pernah bangkit ke mulail berdoa kepada Tuhan, "Ummati ummati." Ya Allah, kalau Isa, umat Isa itu engkau ampunkan umat aku macam mana? Nabi sallallahu alaihi wasallam berdoa, "Ummati ummati, umatku umatku." Tapi ada umat Nabi sallallahu alaihi wasallam yang dia itu tahu, dia itu umatnya Akhirnya bila dia bagi tahu apa yang mereka perbuat selangkau kau meninggal Nabi halau dia. Sokan sokan. Sokan sokan ni maksudnya mok dan mok dan jauh jauh. Kita akan sebutkan nanti apa perkara yang menyebabkan Nabi mengusir orang ini. Tapi saya nak sebutkan tentang ketika mana Nabi SAW berada dekat Badar. Punyalah perjuangan agama itu kan untuk sampaikan risalah itu. Akhirnya yang Nabi sayang itu akhirnya dihalau. Nabi ketika perang Badar kita tahu Nabi angkat tangan. Sampai dia punya ridak, bahkan dia punya lengan baju juga jatuh. Nampak putih ketiak tu kan sahabat, tengok gitu. Nabi punya bimbang kalau kalah. Nabi kata apa? Allahumma anjizli ma wa'attani. Dalam hadith riwayat Muslim, Nabi kata, Ya Allah, kurniakan ataupun lunaskanlah apa yang kau telah janjikan kepada aku. Allahumma ati ma wa'attani. Ya Allah. Kurnikanlah sekarang ini apa yang telah engkau janjikan kepada aku. Maksudnya Nabi minta pertolongan Allah Ta'ala. Kak macam itu kan. Allahumma intahlik hadhil asabah min ahli islam la ta'bur fil ard. Dia kata, wahai Allah, sekiranya kelompok yang 313 ini, 314 ini, kalah dalam peperangan ini. La ta'bur fil ard Engkau tak akan sekali-kali disembah dekat muka bumi ini. Punyalah Nabi berjuang supaya risalah itu sampai. Akhirnya dekat sini, Nabi halau yang selama ini Nabi cuba sampaikan salah itu kat dia. Akhirnya dekat telaga ini, dia dihalau. Muslimin muslimat yang dihormati Allah, sekarang kita sebutkan beberapa orang yang dihalau dekat telaga ini. Sebagai penutup yang mungkin sempat-sempat sempat ni. 8 minit sempat insyaAllah Sebagai penutup Bila kita tengok semua riwayat ini Ada tiga yang Nabi sebut Satu Nabi gunakan lafaz Ummati Ummatku Maksudnya ketika dalam telaga itu Ketika dekat persekitaran telaga itu Ketika mana ada sekelompok manusia Di kalangan umat Nabi dihalang Nabi gunakan perkataan Ummati Mereka itu umatku hai Tuhan yang kedua, Nabi guna perkataan ashabi. Dia kata, wahai Tuhan, itu merupakan sahabat-sahabatku. Dan ketiga dalam riwayat juga disebutkan asihabi. Lebih kurang lah maksud dia. Jadi para ulama bahas, siapakah kelompok yang tak dapat minum? Yang pertama. Murtadun. Anil Islam. Kelompok yang pertama yang takkan minum daripada Telaga ini adalah murtad dun, Ba'da wafatin Nabi Kelompok yang murtad selepas kewafatan Nabi Yang kedua murtad dun, Anil Islam Fi awakhiri hayatihi Wa lam yakun ya'lam ya Bi kufrihim Perulamak sebut yang kedua adalah Orang yang murtad Di penghujung kehidupan Nabi Nabi sempat hidup dengan dia Tapi Nabi tak tahu yang dia itu murtad kita mungkin taklah sampai ke makam ini. Murtad gitu kan. Yang ketiga adalah ahlun nifaq. Orang yang munafik. Yang keempat, ahlul ahwa. Orang yang senang ceritanya kita sebut sebagai ahlul bidaah lah. Nabi mengajar lain, dia buat macam lain. Nabi kata eh dia pergi buat ABC. Ah ha, gitu. Yang kelima Ahlul kabair Apa soal kabair? Orang yang buat dosa besar Saya bacakan sepotong hadis Nabi SAW Hadis ini sangat menarik juga Mungkin telah pun dibahaskan Siang tadi ataupun para asatidah yang lain Saya kunu umara Ya'murunakum bima la yaf'alun Ini kelompok yang terakhir yang Nabi kata dia juga tak minum akan ada di kalangan kamu ni Nabi kata umara. Apa maksud umara? Amir, pemimpin-pemimpin. Ya murunakum bima la yafalun. Dia perintah kamu buat tapi dia sendiri tak buat. Cakap macam lain. Manifesto macam lain, buat macam lain. Gitulah lebih kurang. Faman sad faman saddaqahum bikadhbihim wa a'anahum ala dhulmihim falaysa minni. Tapi Nabi kata mereka itu mereka bila mereka buat kita tahu pemimpin itu tak betul. Tapi bila mereka sebut satu perkara usad dikuhum. Ni yang apa kita mengelap apa? ah. Balaci bukan. Bukan balaci. Macai. bahasa kasar yang macam gitulah. Ada tak bahasa yang lebih lembut selain daripada macai? Ah, tak, tak apalah semua faham buat macai. Eh? Macai bahasa standard Bahasa Ini cikgu, cikgu bahasa Melayu bukan? Bahasa netizen lah. Macai lah kita-kita sebut. Macai. Jadi macai ni apa yang ketua dia kata, dia ikut aja. Bila ketua dia bohong, dia kata betul, betul. Semua betul. Ketua dia, kita panggil apa? Kentut kan? Itu harum dia kata kita kata apa? Jack kan? Jack sampai terbalik. Dia kata, Nabi kata, mereka ni, ada ketua mereka, apa sahaja yang ketua mereka sebut, Amir ni maksudnya pemimpin mereka katakan, mereka benarkan. Hatta walaupun pemimpin mereka bohong, mereka kata, betul. Wa'anahum ala zulmihim. Bukan setakat mereka itu membenarkan apa yang ketua mereka buat, bahkan mereka itu membantu di atas kezaliman yang mereka lakukan. Nabi kata apa? falaysa minni mereka itu bukan di kalangan umat aku walastu minhu walan yarida alayya alhud alhud dan mereka itu takkan sekali-kali dapat minum daripada telagaku dan sebagai penutup tentang satu hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam orang yang Nabi takut yang akan berubah termasuk dalam hadis ini lah mudah-mudahan kita tak jadi Nabi selalu doa dekat penghujung solat baginda Rasul apa dia ataupun uh, banyak seperti mana hadis daripada Aisyah Nabi banyak berdoa Allahumma ya muqallibal qulub thabbit qalbi ala ta'atik muslim muslimat juga amalkan doa ini cuma sebagai pengajaran yang untuk kita ni lah yang mungkin tenggelam dengan dunia sampai lupa untuk ada sedikit hayat kita itu dalam hayat kita itu ada sedikit ruang ataupun perjuangan untuk menegakkan agama. Nabi kata, apa? "La al-faqra akhsha alaikum." Nabi kata, "Bukanlah aku takut kepada kamu ini al-faqr, kesusahan, kemiskinan." Kerana ada sebagian orang bila makin dia miskin dia rasa dekat dengan Tuhan. Dia kata, aku tak takut. Kamu semua akan survive dengan kemiskinan. Walakin akhsha an tuftahad dunya alaikum. Tetapi aku takut. Takut apa? Dunia itu dibukakan untuk kamu. Sebab bila dunia itu dibukakan untuk kamu, kamu akan bergelumang dengan dunia. Bila bergelumang dengan dunia, dunia kan seronok kan? Siapa tak seronok? Kadang-kadang kita masuk pasar apa, masuk membeli-belah gitu kan. Sampai tak ingat dunia orang kata kan. masuk situ masuk pukul 10. Keluar pukul 3. Pasar raya ataupun pasar untuk berhari raya. Masuk pukul 10, balik pukul 3. Kadang, -kadang tak ingat gitu, kadang, kadang solat pun lewat. Jadi Nabi kata assalamualaikum antu fataha ad-dunya alaikum. Aku takut dunia ini bukan kepada kamu. Kerana orang banyak orang tak survive. Kerana tenggelam dengan dunia. Fatanafasu kama tanafasuha fatahlikahum kama ahlakatuhum. Nescaya dengan berlumangan dunia itu kamu tak ingat akhirat. Kamu akan binasa seperti binasanya umat-umat terdahulu. Jadi ini sebagai penutup ha, mungkin sesi pada malam ini tentang Kenapa sebut bab ni? Ya? Yalah, kena ada ruang sikit lah untuk kita ini dakwah kepada agama supaya sedar tegur menegur dunia dunia juga pastikan ada ruang sedikit mungkin tak banyak mungkin kita tak boleh komit setiap hari adalah satu dua yang kita usahakan untuk agama kita ini. Oh ya yeah, sebab teringat tentang perjuangan Rasul tadi tu kan. Rasul punyalah berjuang sahabat punyalah berjuang angkat tangan untuk sampaikan risalah ini kepada kita. Seperti mana perjuangan itu mereka lakukan kita juga kena buat perjuangan yang sama untuk generasi berikutnya. Allahu akbar. Subhanakallahumma hamdika ashhadu an la ilaha illa astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.